Salim wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'du ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin muhtaramin, para alim, para ulama, wabil khusus pengurus cabang Nahdlatul Ulama yang alhamdulillah pagi hari ini hadir di tengah-tengah kita. Beliau yang pertama yang di samping saya, Kiai Haji Nang Soekarno. Beliau wakil tanfidiyah PCNU. Ini beliau orangnya. Dan juga beliau Kasubag Kemenag Lampung Utara. Beliau juga hadir wakil tanfidiyah Kiai Haji Saibani Ahmad Saibani. Beliau dulu KUA di sini. Beliau juga sekarang Kasih Haji Kemadiwekana. Diwekana. Yang tengah, yang ganteng. Yang pinggir, beliau Mas Didi. Yang mau nikah, beliau adalah ketua Falakiyah PCNU Lampung Utara, tukang kleniknya NU. Maka kalau puasa